Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya Nur Ain binti Rizlan, pelajar sarjana muda pengajaran pendidikan rendah dengan kepujian ambilan Januari 2025 dari Cawangan OUM Kota Baru Kelantan untuk tugasan HBEF 2103 Psikologi Pendidikan. Kami telah ditugaskan untuk menyediakan satu video ringkas berkaitan tentang cara pelaksanaan pembelajaran kooperatif. Dalam psikologi pendidikan, pembelajaran kooperatif adalah strategi pengajaran yang berpusatkan kepada pelajar di mana mereka bekerjasama dalam kumpulan kecil untuk mencapai matlamat pembelajaran bersama. Strategi ini amat berkesan dalam menggalakkan interaksi sosial, memperkukuhkan pemahaman konsep dan meningkatkan motivasi dalam kalangan pelajar dalam melaksanakan aktiviti pembelajaran kooperatif memerlukan perancangan strategi dan perlaksanaan yang berfokus untuk memastikan semua pelajar mendapat manfaat daripada pendekatan ini. Berikut adalah langkah-langkah utama yang boleh diambil untuk melaksanakan pembelajaran kooperatif secara berkesan. Langkah pertama boleh dilakukan dengan pembentukan kumpulan heterogen caranya adalah dengan bahagikan pelajar ke dalam kumpulan yang lebih kecil yang terdiri daripada individu dengan pelbagai tahap keupayaan, latar belakang dan gaya pembelajaran. Contohnya, setiap kumpulan boleh mempunyai pelajar yang cerdas, sederhana cerdas dan memerlukan bimbingan tambahan. Ini membolehkan pelajar saling menyokong dan belajar daripada satu sama lain. Langkah seterusnya adalah dengan penetapan matlamat yang jelas. Tetapkan objektif pembelajaran yang lebih spesifik dan boleh dicapai oleh setiap ahli kumpulan. Pastikan setiap ahli kumpulan memahami peranan mereka dalam mencapai matlamat ini. Contohnya dalam aktiviti matematik Tugasan boleh dibahagikan kepada komponen yang lebih kecil seperti memahami konsep, menyelesaikan masalah dan memeriksa jawapan. Pemberian peranan kepada setiap ahli kumpulan. Berikan setiap pelajar peranan tertentu seperti pemimpin kumpulan, pencatat, penyelesai masalah, atau pembentang. Ini memastikan semua ahli kumpulan aktif menyumbang dan tidak ada yang merasa terpinggir. Kaedah ini juga memupuk tanggungjawab bersama terhadap kejayaan kumpulan. Integrasi aktiviti yang pelbagai. Gunakan aktiviti yang melibatkan perbincangan, simulasi, penyelesaian masalah atau projek. Sebagai contoh, dalam projek sains Pelajar boleh bekerjasama dalam membina model untuk melakukan eksperimen. Tahukah anda dengan setiap aktiviti ini, ahli setiap kumpulan akan bertanggungjawab pada bahagian yang berbeza-beza. Seterusnya adalah dengan pemantauan dan pimpinan guru. Guru perlu memantau kemajuan setiap kumpulan dan memberikan bimbingan apabila diperlukan. Peranan guru adalah sebagai fasilitator yang memastikan kumpulan berfungsi dengan baik dan tidak bergantung sepenuhnya kepada seorang pelajar sahaja. Penilaian berasaskan kumpulan dan individu. Penilaian boleh dilakukan berdasarkan hasil kerja kumpulan dan sumbangan individu. Gunakan penilaian formatif seperti pemerhatian serta penilaian sumatif seperti laporan atau pembentangan untuk memastikan semua ahli terlibat secara aktif. Akhir sekali adalah dengan penekanan pada kerjasama dan bukan persaingan aktiviti ini harus menekankan kepentingan kerjasama berbanding persaingan. Misalnya, skor kumpulan boleh diberikan berdasarkan sejauh mana kumpulan itu mencapai matlamat bersama, bukan hanya berdasarkan hasil individu. Secara keseluruhannya, melalui langkah-langkah ini Pembelajaran kooperatif bukan sahaja meningkatkan pemahaman konsep tetapi juga membina kemahiran sosial, komunikasi dan kepercayaan diri dalam kalangan pelajar. Pendekatan ini selaras dengan prinsip scaffolding yang dicadangkan oleh Vygotsky di mana interaksi sosial memainkan peranan penting dalam pembelajaran. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih.